السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك. والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اما بعد Pertamanya, marilah kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam yang mulia ini dan semua waktu-waktu yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada orang-orang beriman adalah mulia. Kita dapat menghidupkan sebahagian daripada waktunya dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu Wa Taala Sekejap um, lagi start nak okay. corek-corek tu senang Test Test Okay insyaallah. Okey. Okey. Okay. Okay. Ah okey macam ni boleh sandar sikit. <laughs> Semua waktu yang Allah kurniakan kepada seorang mukmin adalah waktu ada ada mulia dan nikmat seorang mukmin sangat menghargai detik-detik Allah Subhanahu taala menghidupkan mereka di atas muka bumi kerana memang modal kita beribadah kepada Allah Subhanahu taala adalah keberadaan kita berada di atas muka bumi ini. Ini dah dia nilai masa yang sebenar. Manakala setelah kita mati, setelah kita berada di dalam barzakh, di sana kita tidak lagi beramal. Kita tidak lagi beramal alam barzakh dan seterusnya adalah alam menerima pahala amalan dan ketika itu tidak ada lagi sebarang amalan yang kita lakukan. Permintaan-permintaan di mahsyar di hari akhirat wujud ada di kalangan manusia yang meminta yang merayu namun ketika itu permintaan mereka rayuan mereka bukan lagi tergolong dalam hukum syariat Atau syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan jadi apabila seorang telah meninggal seorang walaupun orang tua orang saleh orang-orang yang eh, diharapkan doanya makbul Setelah mereka meninggal, tidak ada lagi waktu untuk kita meminta pada mereka. Mereka berada di alam yang lain. Bukan waktunya mereka mendengar permintaan kita. Bukan waktunya ha, mereka mengkabulkan. Ha, malah mereka tidak pernah hak. Tapi itu yang disebutkan oleh sebahagian orang. Apabila kita salah faham terhadap nilai masa, maka perkara ini akan membawa kepada uh, Salah, beramal Sebab itu ramai orang yang Beristirahat dan meminta Kepada selain Allah Dan kebiasaannya mereka minta dengan orang salih Jarang orang pergi istirahat Pergi ke kubur Fir'aun Wahai Fir'aun, tolonglah aku Jarang Biasanya orang-orang salih yang disebabkan perkara ini Dan kita tahu bahawa Syaitan tidak datang Dengan wajah uh, Penjahat Syaitan akan datang dengan wajah dengan menunjukkan bahawa dia adalah memberi hidayah. Jadi hidayah itu kita perlu tengok daripada petunjuk Al-Quran, petunjuk Sunnah. Semua orang mengaku dia terbaik. Yahudi dan Nasrani pun mengaku kunu hudan aw nasara tahtadu. Kalian jadi Yahudi, jadi Nasrani baru dapat hidayah. Sebab tidak ada seorang manusia tidak ataupun tidak ada seorang kumpulan yang tinggal di yang membentuk satu pemikiran yang mengaku mereka salah. Sebab so, kalau kita tengok pada ayat ini Waqalu qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Mereka berkata jadilah Yahudi. Kata kaum Yahudi. Kaum Nasrani kata jadilah kal Nasrani sedangkan kedua-dua kumpulan ini ketika sebelum Nabi berdakwah tak pernah pun berdakwah orang Arab pada agama mereka mereka sebelumnya yasfthiun mereka berlagak mereka merasa diri mereka lebih daripada orang Arab tak pernah ajak orang Arab untuk masuk ke agama mereka tapi setelah Nabi berdakwah mereka pun nak berdakwah masa itulah Yahudi pun yang agama yang penuh dengan resis, mengajak orang Arab untuk ke agama Yahudi. Wa qalu kunu aw nasara. Apa yang mereka sebut tahtadu pasti kalian akan dapat hidayah. Semua kumpulan ajak kepada kumpulannya dan semua kata kamu akan dapat hidayah, kamu akan dapat petunjuk. Semua kumpulan. Jadi petunjuk yang dimaksudkan hidayah yang menyelamatkan kita di hari akhirat bukan petunjuk yang ada di lidah atau di manusia. Petunjuk yang kita inginkan, hidayah yang kita minta, ihdina siratul mustaqim, ialah yang terkandung dalam kalimah siratul mustaqim. Yang memang ditafsirkan sebagai Al-Quran, ataupun As-Sunnah, ataupun Islam. Yang mana perkara apa yang terkandung dalam ihdina siratul mustaqim itu telah diamalkan oleh siratul lazin an ta'alayhim. Iaitu orang-orang yang Allah kata, uh, wa may yuti'illah war rasul fa ulai ka ma alladzi na an'ama llahu 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin wa hasuna rafiqa jadi ketika kita ha, mencerita tentang masa ha, dan terutama masa kita berada di dunia ini di sini adalah waktu kita beramal dan tidak ada masa yang celaka semua masa Kewujudan kita di atas muka bumi ini Masa inilah masa untuk kita beraman Tidak ada satu waktu yang Allah jadikan Ada masa yang terkumpul Padanya balak, celaka dan sebagainya Seperti diantikotkan oleh golongan jahiliah Dan pewaris-pewaris jahiliah Pada zaman sekarang Kalau ada orang yang menisbahkan suatu Musibah Kerana masa yang meyakini bahawa Allah Subhanahu taala mengumpulkan musibah setahun pada bulan Safar sebahagian mereka mengaitikodkan pada awal Safar, sebahagian mengaitikodkan pada akhir Safar, sebahagian meletakkan pada Rabu terakhir Safar, sebahagian mereka meletakkan hari Selasa. Ini semua akidah-akidah yang tidak ada tidak ada dasarnya. Ini urusan berkaitan dengan perkara waib berkaitan berkaitan dengan, dengan qada dan qadar berkaitan dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala bagaimana orang-orang begini boleh mengetahui qada dan qadar qada qadar, -qadar ter, tercatat di lauhul mahfuz tidak ada seorang tidak ada satu makhluk pun yang ha, membaca dan mengetahui apa yang tercatat di lauhul mahfuz termasuk malaikat jibril alaihi salam Jibril ketika turunkan Quran, Jibril bukan pergi nukil tulis daripada Nuhul mahfuz Jibril ketika turun Quran turun daripada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah yang perintahkan Jibril dengar daripada Allah, Jibril sampaikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana ada golongan-golongan uh, yang mewarisi pemikiran kumpulan Jahiliyah pada zaman dahulu sekarang mengajak manusia kepada amalan Jahiliyah uh, Sangka uh, menyangkakan bahawa ada Hari-hari tertentu balak turun Sehingga mereka begitu takut Pada hari tersebut balak akan turun Dan Saya sentuh perkara ini sebab Kalau kita tengok Di Status-status uh, yang Status-status ya, mereka yang berada di luar Circle kita, kita akan nampak Keajaiban yang uh, Sangat tidak munasabah. Kita tak, tak pernah terfikir pun. Perkara yang sangat ajaib, yang pelik-pelik. Ha? Manusia menganggap perkara syirik sebagai tauhid. Manusia menganggap perkara khurafat sebagai sunnah atau sebagai ilmu. Kebatilan-kebatilan yang disebarkan. Jadi, semua kumpulan akan mengaku mereka, kumpulan mereka lah yang terbaik. Kumpulan mereka lah yang dapat hidayah. Sebab tu kita perlu diajarkan dengan satu asas yang paling penting agama kita agama fakta agama bukti agama dalil orang awam pada zaman sekarang perlu diajarkan tanya dalil kerana yang tersebar di dunia maya yang tersebar walaupun di sebahagian masjid-masjid tidak semestinya guru yang mengajarkan itu betul-betul berhati-hati Ramai dari, kal dari, dari kalangan orang yang menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu Hakikatnya yang wujud pada zaman kita sekarang Ialah orang yang menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu Tidak ramai orang yang alim Termasuk saya sendiri Kita baca dulu, kita sampaikan banyak perkara yang begitu Jadi kadang-kadang uh, tersalah Kadang-kadang kita tersilap Kadang-kadang kita terikut satu kesilapan yang telah dilakukan oleh pihak yang lain jadi nak tak nak masyarakat perlu diajarkan dengan dalil walaupun apabila soalan itu ditanyakan kepada seorang guru guru tak dapat jawab katakan tak tahu perlu kita perlu pada masa perlu uh, kepada bahan rujukan kemudian kita uh, bincangkan semula kalau ada dalil katakan ada kalau tiada, katakan tiada Kalau ada ayat Quran, katakan ada Kalau ada hadis, katakan ada Kalau tak ada hadis, tapi ada pada pandangan sahabat, hadis mahkuf, katakan ha, Jangan marah orang tanya dalil Sekarang jadi trend di usat-usat di masjid Tengking marah jemaah tanya dalil Satu trend sifat buruk Haa perangai buruk nak tutup kelemahan diri dengan memarahi penuntut ilmu atau orang awam seolah-olah majlis ilmu diwujudkan di seluruh dunia bertujuan supaya orang awam kekal jadi awam kamu orang awam hmm tak tahu bahasa Arab tak tahu ni tak dia tanya dalil orang awam bukan tanya dalil nak jadi seorang mujtahid orang awam hmm mereka tanya dalil untuk menenangkan hati mereka untuk mereka tahu bahawa amalan yang diajarkan pada mereka bersumber ataupun tidak kerana mereka jahil jadi mereka perlu tanya dalil mereka bukan bawa dalil mereka tanya kepada orang yang mutakassis seorang specialist dalam agama dia bukan kalau tanya dalil kalau tak tanya pada ustaz tanya pada siapa dan kalau semua perkara itu diijma, orang tak tanya dalil. Kalau benda orang tak khilaf, ada orang tanya dalil? Tak ada. Hmm. Ada ke orang tanya dalil? Ah, macam mana ah bila kita baca alif lam mim? Apa dalil? Baca alif lam mim. Kenapa tak baca lain? Ada ke Nabi baca berdalil bahonde? Alif Lam ada dalil. Ambil al lain. Contoh ayat ha uh, Alif Lam Ra. Kenapa baca Alif Lam Ra tak baca ular aja senang? Ular. Alir ke? Bunyi Melayu sikit. Alu. alur. Semua bahasa Melayu lagi senang. Tak ada dalil. Nabi baca al Alif Lam Ra. Kita tidak sejahil itu Perkara yang ijma' Perkara yang mutawatir Sama ada daripada Al-Quran pada sunnah Memang orang tak cari dalil Sebab tu dia katakan Hadis mutawatir tidak ditanyakan sanadnya Sebab apa dia mutawatir Semua orang dengar tahu itu hadis Tak ada orang yang tak tahu itu hadis Walaupun bila dikatakan tidak ada ha? tidak ada hadis, yang mutawatir tidak ada dalil dan tidak perlu tanya dalil tapi kalau ditanyakan dalil, ada dalilnya. Walaupun kata hadis mutawatir contoh. Oh, hadis mutawatir tak perlu kita tanya dalil untuk mengetahui kesahihannya sebab mutawatir. Jelas. Tak perlu tengok pada sanad. Tapi kalau diminta sanad, ada tak? Ada. Sanadnya banyak sangat. Bukan bererti halang jangan tanya dalil. Hmm? Kenapa? Kalau ditanya dalil, ah oh, tak boleh. Kalau orang tanya dalil, kalau benda tu betul-betul terkenal, orang tanya dalil banyak. Kalau benda yang tak boleh tanya, artinya dalilnya banyak sepatutnya. Benda-benda yang tak perlu dipersoalkan dalil. Soalan-soalan boleh kerana ada perbezaan pandangan lah maka kita perlu rujuk kepada dalil. Kerana kita tidak tak tahu siapa yang betul, siapa yang salah kecuali dengan hidayah yang Allah Subhanahu berikan dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada kita pada ayat ni sebelum masuk pada ni Allah kata wa qalu kunu hudan hu aw nasara tahtadu yahudi nasrani dua, dua kata jadilah kamu ikut yahudi kamu akan dapat hidayah nasrani kata ikutlah nasrani kamu akan dapat hidayah apa Allah kata qul katakan pada pada mereka wahai Muhammad bal millata ibrahim Hanifau wa ma kana minal musyrikin katakan bahkan agama ibrahim itu Agama yang hanif, agama yang murni, agama yang jauh daripada syirik, jauh daripada penyimpangan. Wa maka nabi dan musyrikin dan Ibrahim bukan dari kalangan golongan musyrikin. Artinya Yahudi dan Nasrani buat syirik, musyrikin. Agama dia ada mengandungi syirik. Dalam keadaan orang yang buat syirik sekalipun boleh mengaku dapat hidayah. Yahudi yang buat syirik kata tahtadu Nasrani yang buat syirik kata tahtadu maka orang Islam sudah pastilah orang Islam silat sekali pun akan mengaku mereka berada di hidayah betul hidayah yang kita cari adalah hidayah ha, petunjuk daripada al-Quran daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada pandangan ulama salafus salih dalam memahami uh, ayat-ayat al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam diikuti dengan ulama-ulama yang datang selepas mereka kerana tiap-tiap ulama mereka tidak akan mengeluarkan pandangan yang melanggar suatu pandangan yang telah wujud dan ini sangat penting kaedah memahami dan sebagainya sangat penting dan saya tegaskan sekali lagi orang awam perlu tanya dalil ada ketikanya guru tak mampu jawab sebab guru walaupun pernah hafal Quran tapi tak semua ayat Quran dekat kepala ada ketika ketikanya kita penat. Otak letih, badan letih, tak keluar satu ayat pun tak keluar. Ada ketikanya memang tak hafal. Ayat tu belum pernah hafal. Tak tak semua yang mengajar hafal Al-Quranul Al Karim. Jadi jadikan agama itu terpelihara, bukan maruah kita. Jangan sebab nak jaga maruah akhirnya tukar prinsip, tukar kaedah sehingga tidak membenarkan orang tanya tanya dalil. Okey. Uh, kita masuklah. Uh, masuk semula. Ini mukadimah yang penting berkaitan dengan masa. berkaitan dengan masa, berkaitan dengan dalil. Perkara-perkara asas yang sepatutnya tidak ada orang pertikaikan. Namun kalau uh, wujud orang pertikaikan, kita perlu uh, ingatkan. Perlu ingatkan kembali perkara-perkara yang sepatutnya disepakatkan. Okey, hari ini kita uh, bincang tentang berkaitan dengan ta'rif iman kita dah takrifkan iman dengan takrifan pertama meletakkan segala anggota badan manusia yang terlibat dengan iman. Oh kita masih ada lagi sini. Ha, saya ada. Tak ada apa. apa. <tuh> Okey. Apa eh? sama ada kita ta'rifkan iman dengan ta'rif al-iman i'tiqadu bil qalbi al qawlu bil lisan iqra uh, bil qalbi iqraru bil lisan wal amru bil arkan okay. ataupun kita ta'rifkan dengan iman qaulun wa amalun hmm. qaulun wa amalun yang betul-betul membezakan dengan murjiah adalah perkataan amalun menambahkan amal dalam ta'rif Ta'rif iman Dan kita dah buktikan bahawa Ta'rif ini ta'rif yang paling sempurna dari segi lorah Dari segi bahasa, ta'rif yang paling sempurna Bersesuaian dengan bahasa Ta'rif ada sunnah juga Ta'rif yang bersesuaian dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta'rif yang bersesuaian dengan ayat-ayat Al-Quran Al-Karim Ta'rif yang disepakati oleh ulama sunnah sal Salafus Salih hmm wujud perbezaan di kalangan murjatul fuqaha setelah wujudnya persepakatan sebelumnya walaupun kita masih menerima pandangan tersebut namun ha, menerima dalam apa dinukilkan dalam kitab firaq bukan dinukilkan dalam dalam akidah ahli sunnah wal jamaah kalau ada pandangan-pandangan yang menyelisih salaf walaupun mereka wujud pada zaman salaf jahmiyah wujud pada zaman mana salaf Mu'tazilah wujud pada zaman mana? Salaf. Khawarij wujud pada zaman mana? Salaf. Sebab tu kita sebut, -sebut salafus salih. Zaman sekarang orang buat satu taktik yang baru. Dia pergi cari tokoh-tokoh mana semua sekali. Yang penting dia tengok tarikh lahir. Dia tahu orang cerita salaf. Ha, ini zaman mana? Siapa lebih salaf pada siapa? Dia ambil pandangan yang pelik-pelik. Orang-orang -pelik. yang tak dikenali dan sebagainya. Kemudian disebarkan. Kononnya pandangan Fulan dan Fulan lebih salaf Kita perlu, perlu lihat kepada uh, Maksud salafus salih Seperti mana yang kita pernah uh, daurahkan dahulu Berkaitan dengan manhaj salafus salih Jadi Erti mengikut manhaj salaf Bukan bererti ikut orang zaman dulu Begitu saja. Kita ikut bila sebut salaf bermula dengan Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam dan jamaah yang bersama dengan Rasulullah iaitu sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam Kemudian khulafah ur-rasyidin dan jamaah yang bersama dengan khulafah Bukan jamaah khawarij yang keluar daripada pemerintahan Bukan juga golongan mu'tazilah yang keluar daripada majlis Hasan al-Basri ataupun umat Islam Bukan juga kumpulan-kumpulan yang lain yang pecah Sebab itu kalau nak kata ahli, ahli sunnah wal jamaah kena rujuk pada zaman wujudnya istilah tersebut pada zaman mereka Majoriti yang sebenar uh, Sawadul A'zam perlu dilihat pada zaman zaman itu zaman tersebut. Fatu sawadul Azam tidak boleh dikategorikan sebagai golongan majoriti di suatu tempat atau di suatu masa. Di suatu masa dia perlu dikaitkan dengan zaman uh, mengikut manhaj Nabi, sahabat dan tabi'in dan pada zaman yang praktik, zaman secara praktikalnya adalah sunnah pada ramai, adalah pada zaman sahabat. Zaman sahabat, zaman tabi'in, tabi'in ni lah zaman sebenarnya adalah sunnah yang paling ramai datang golongan ahlul kalam pada zaman tersebut tidak ada tidak diberikan muka. Jaham bin Safwan dipancung. Ja'ad bin Dirham dipancung. Macam mana pemahaman mereka dibuang begitu saja hanya kerana timbulnya ilmu kalam yang kemudian yang agak mu'tadil. Ilmu kalam juga tapi yang lebih slow banding ilmu kalam yang pertama tiba-tiba mereka lah sunnah fahaman salaf habis hilang daripada nama lari eh? dibuang daripada takrif salaf takrif al sunnah wal jamaah sebab itu kalau orang hadkan al sunnah kepada kumpulan kemudian kumpulan yang awal mana nak letak kumpulan yang awal yang tak belajar kaedah-kaedah yang diwajibkan nak letak mana kononnya asas kepada taklif adalah akal jadi mereka bentuk kaedah akal Siapa tak belajar yang ni artinya tak sah iman dia ha, Kerana asas kepada ha, iman seseorang adalah pada akal Dan saya, saya selalu sebut adakah mereka sangka golongan yang ada pada zaman Nabi tak berakal Sebelum wujudnya ilmu kalam Sebelum wujudnya ilmu ilmu logik yang datang daripada Yunan Akal dalam ayat Quran bukan lagi ditakrifkan menurut tafsiran sahabat ha, Mana golongan yang paling berakal ha, diambil kaedah-kaedah mantik tertentu, teori-teori logik akal pada ilmu mantik, kemudian diabawa ayat Quran semua letak kat situ. Sehingga dikatakan siapa yang tak tahu ilmu mantik, maka tak boleh terima dia punya semua tafsiran. Berkaitan Al-Quran dan sebagainya, ini satu perkara yang salah. Sebab itu hidayah yang sebenar, cara nak faham akidah, kita perlu kembali kepada zaman awal. Bukan bererti membuang ulama tidak namun kita perlu ada dasar yang jelas kena tengok ayat Quran tengok hadis tengok kalam sahabat apa masalah yang mana ijma masalah yang mana khilaf ha? masalah khilaf kadar mana dan adakah khilaf itu telah pun selesai diketahui dapat ditarjihkan atau khilaf yang tak selesai kalau kata masalah akidah khilaf tak selesai tak wujud ha? Masalah khilaf dalam akidah wujud tak di kalangan sahabat? Wujud sangat sedikit dan dapat diketahui siapa berada di atas kebenaran. Jadi apa yang telah mereka ijmakkan tidak boleh di, dipecahkan. Tidak boleh di, diselisihi. Masalah yang berlaku kepada semua kumpulan-kumpulan yang dikategorikan sebagai firak, mereka bawa kaul baru, pandangan baru, kemudian menolak pandangan salafus salih. Ha? Sebab itu, antara kenapa uh, cara pemikiran Aisyarah uh, dan Maturidiyah agak boleh diterima oleh sebahagian daripada golongan muhadisin mutakhirin kerana mereka kata mereka tidak menolak salaf. Namun secara senyap mereka uh, mentakrifkan salaf dengan cara yang tersendiri. Iaitu mengkategorikan golongan mufawidin yang tidak mengisbatkan makna hanya mengisbatkan, hanya mengisbatkan lafaz dan serahkan kepada Allah sebagai salafus salih itulah yang diajarkan panjang berlama salaf dahulu tidak mengisbatkan makna mereka hanya menyerahkan makna kepada Allah Subhanahu wa taala mereka tak isbat, bukan, mereka bukan hanya mengisbatkan kaifiah diajarkan begitu Kenapa mereka boleh diterima dan dikatakan Rasulullah SAW? Sebab mereka masih lagi mengagungkan salaf. Berbeza daripada kumpulan yang lain. Ya? Yang jelas menentang akidah salafus soleh. Ya? Jadi, walaupun begitu, walaupun kita kata mereka yang paling baik, paling dekat dengan salaf, mengagungkan salaf, paling dekat dengan salaf jamaah, namun kesilapan tetap kita perlu nyatakan. Kerana kebaikan yang, kalau betul-betul kebaikan yang banyak, betul, kebaikan yang banyak bersatulah di atas kebaikan namun kesilapan tidak boleh dibiarkan perlu dibetulkan mereka juga yang kata salafus salih ha, tidak mengisbatkan makna ketika bincangkan sifat istiwa mereka lah yang paling banyak nukilkan kata-kata salafus salih berkaitan dengan makna istiwa tapi ditakrifkan dengan cara sendiri pula tadi kata tak ada makna pada awalnya Salafus salis tak ada, tak, ada tak, tak tidak memberikan makna serahkan saja apabila datang riwayat ha? daripada salafus salih yang mentakrifkan ataupun yang memberikan makna kepada istiwa yang mana saya sebut minggu lepas ala wartafa'a sa'ada wastaqarra ditemukan dalam ta'rif salafus salih ini bukan daripada kamus ini datang daripada kaun salafus salih mereka pula takwilkan pula apa yang bukan takwilkan ayat takwilkan pula kata kata salafus salih oh ala situ bukan ala uh, ala wartafa'a uh, ertinya Allah tu maha tinggi azat dan kedudukan kedudukan sahaja bab ini bincang kemudian tapi bab makna tu tadi kata tak ada makna sekarang bila ada makna cari lagi jalan untuk tak nak terima pandangan salafus salih kita akan nampak begitu Begitulah keadaannya. Ketika membincangkan, dibincangkan berkaitan dengan berkaitan dengan ayat-ayat Quran yang memang betul-betul mutawatir, tak boleh terima. Ayat Quran yang bertentangan dengan ideologi mereka tak boleh diberikan makna. Sama ada dikatakan terima lafaz serahkan makna pada Allah atau makna yang ada perlu ditakwilkan. Jadi, mutawatir. Jumpa hadis yang tak mutawatir, ini tak boleh terima dalam akidah. Hadis Ahad sampai masa bila orang bawakan hadis mereka pun bincangkan hadis hadis jariah. walaupun diriwayatkan oleh Sahih Muslim diriwayatkan dalam kitab Nasai diriwayatkan dalam kitab Abu Daud ha, Nasai yang saya pasti ha, dan beberapa kitab, kitab hadis yang hadis yang diketahui diketahui kesahihannya jelas masa itulah kelihatan fakihnya mereka dalam mengkritik hadis bukan daripada awal anda tak terima hadis ahad senang cakap tak terima cukup sebab tu saya bab, -bab ni saya aa, sangat aa, saya tegas dan saya katakan kalau betul-betul kata terima hadis letakkan sebagai dustur letakkan sebagai kaedah yang dipegang terima hadis supaya senang okey hadis ni terima bab lain pun kami nak bawa hadis bab ni carry, carry sementara bincang kalau tak selesai bab lain pun kami nak bawa hadis jangan masa nak ha, nak elak masa nak lari masa nak serang ha, masa nak kata kena orang baru nak bawa hadis dan banyak berlaku begitu tiba-tiba golongan mu'tazilah berhujahan dengan hadis dalam masalah akidah kata kita baca kita dari mana dia berasal lagi mereka tak terima hadis jadi apa tujuan mereka datang rujuk pada hadis semata-mata untuk mengelirukan kita. Balik. <laughs> Tajuk kita cerita tentang bukti. Balik semua. Banyak-banyak sangat. Saya, saya, saya hari ini banyak soalan timbul. Ada yang tanya berkaitan dengan ayat ayat banjir pun ada banyak soalan. <laughs> Nantilah kita bincang kat ujung. Kalau ada semasa saya baca soalan-soalan soalan yang ada. Uh, uh, tak sempat, tak sempat. Uh, saya, saya, bergerak yang tanya-tanya saya, uh, saya cuma jawab assalamualaikum salam tu dalam kereta sebenarnya. Waalaikumsalam tekan dia bayu keluar. Waalaikumsalam orang-orang <laughs> tu. Waktu saya jawab Atupun uh, dengan eh, uh, minta maaf Allah polislah. <laughs> Tapi tak salah juga walaupun jawab yang tu kan. Jadi ada sebab jawab ada yang uh, ramai juga yang forwardkan mesej-mesej daripada bab istighfar ah uh, ramai yang follow-follow yang follow-follow baru saya so, minta maaf bukan saya tak jawab bukan saya tak nak jawab belum lagi uh, baru sampai brief bergerak saja bila banyak bergerak banyak mesej-mesej uh, yang uh, sempat jawab sedikit kalau ada yang terjawab uh, sebahagiannya masa tu ke uh, RNR itu aja uh, jadi insyaallah soalan-soalan yang dikemukakan di, di dan sebahagiannya ilmiah. Ha, hari ini, uh, ini baru masuk tadi berkaitan dengan kias syabah. Kias kias syabah. Saya pun terkejut, masya Allah. Ada orang jarang orang uh, orang Melayu yang belajar bab kias, ha, belajar bab kias bincang tentang illah sampai kepada masalikul illah atau uh, uh, masalikul illah tu dibincang di, diketahui tapi uh, insyaallah kalau ada masa saya akan uh, komen di belakang uh, komen di akhir kelas insyaallah kita habiskan dulu uh, berkaitan dengan dalil-dalil uh, dalil dalil iman itu bertambah dan berkurang okey ai um, ke surat 122 122 dalil-dalil al-Quran bawah sekali dalil-dalil al-Quran as-sunnah dan Asar salaf yang menunjukkan iman bertambah dan berkurang adalah banyak. Jadi uh, takrif dah selesai tinggal nak buktikan iman bertambah berkurang. Sebab apa? Kalau kata iman ini iman ditakrifkan dengan amal, jadi amal ada amal hati, ada amal lisan, ada amal anggota badan. Anggota badan. Jadi anggota ni bertambah amal maka bertambah amal bertambah iman bertambah zikir bertambah iman bertambah khauf bertambah raja bertambah iman jadi bila bila kita tarifkan dengan tarif ada sunnah jamaah secara otomatik kita mengatakan bahawa iman itu bertambah dan berkurang bertambah kerana bertambahnya bertambah, ber, bertambahnya mawaridul iman sama ada bertambah amalan hati atau bertambah amalan lisan atau bertambah amalan anggota berkurang juga dengan berkurangnya mawaridul iman Hati dah uh, kurang takut dengan Allah Hati yang lalai, hati yang leka Atau mulut yang banyak membicarakan perkara lara Atau perkara maksiat Atau berdusta Ataupun perbuatan yang melakukan uh, perbuatan mak, uh, pelbagai jenis maksiat Berkurangnya iman kerana perkara tersebut Jadi kalau ta'rif dengan ta'rif Adi al sunnah al-jamaah Secara otomatik Mereka akan mengatakan bahawa al-iman itu Iman itu bertambah dan ber, berkurang Bila disebutkan amal Masuk antara iman, artinya iman itu bertambah dan ber, berkurang kerana amalan seseorang itu berbeza-beza Amalan seseorang sendiri untuk dirinya sendiri pun berbeza Semalam zikir pagi, hari ini tak zikir pagi Semalam baca Quran, hari ini tak baca Quran Atau hari ini baca Quran, semalam tak baca Quran, akan bertambah dan berkurang Jadi sebetulnya uh, akan dibawakan tajuk seterusnya selepas kita mengetahui takrif iman ialah tajuk bertambah dan berkurang Jadi Sekarang saya kata bukti Dalil-dalil Al-Quran dan As-Sunnah dan Asar Salafus Saleh menunjukkan iman bertambah dan berkurang banyak, adalah banyak. Antaranya firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuuhu aw idza tuliyat 'alaihim ayatuuhu imana." Surah Anfal ayat 2. Orang-orang beriman ni apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah bertambah iman mereka dibacakan artinya ayat Allah bila sampai ke hati seorang mukmin akan bertambah iman dia bila ayat Allah sampai pada kita sebagai seorang mukmin yang sedia mukmin sedia beriman sampai ke telinga bertambah iman sampai ke kita dengar perkara baca al-Quranul Al Karim sampai ke pemikiran kita kita memahami kita mentadabbur sampai ke hati kita menghayati bertambah iman kemudian kita bertindak balas iaitu kita taat dengan ayat-ayat perintah atau bertindak balas dengan gembira dengan ayat syurga merasa takut dengan ayat-ayat neraka bercita-cita untuk mendapatkan apa yang Allah berikan khabar gembira bercita-cita dan bersungguh-sungguh lari jauh daripada apa yang Allah beritakan tentang keadaan orang yang murka dengan apa akhirnya melahirkan perbuatan ayat Quran bertambah Artinya ilmu bertambah iman bertambah dan bertambah amal ha? maka Allah kata apa apabila orang-orang mukmin ni apabila dibacakan pada mereka ayat-ayat Allah bertambah iman iman mereka Jadi kalau tambah iman macam mana banyak baca Quran banyak ha? banyak baca Quran fahamkan maknanya dan apa yang boleh diamalkan amalkan hmm? sama ada amal dengan amalan hati ataupun amalan anggota Kalau berkaitan dengan berita Bertambah iman kita Kita makin yakin Kita percaya Berita berkaitan dengan syurga Hati kita beramal Bergembira dan rasa rindu dan inginkan syurga Akhirnya mengeluarkan Lafaz menyebutkan bahawa Ya Allah, Ya Tuhan ku masukkan ke syurga Ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan ku jadikan aku dari dari kalangan mereka Ya Allah, Ha, dan sebagainya. Jadi ayat Quran yang datang pasti akan bertambah iman. Sama ada berkaitan dengan amalan hati, amalan lisan ataupun amalan anggota. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang lain dan surah Maryam ayat 76, wa yazidullahu alladhinahtadaw huda. Dan Allah menambahkan petunjuk hidayah bagi orang-orang yang menurut jalan petunjuk. Alladhinahtadaw orang-orang yang ikut ya orang-orang yang ikut jalan petunjuk, ikut hidayah. Allah berikan tak hidayah tambahan Allah tambahkan iman tambahkan hidayah kepada orang yang sedia taat Jadi macam mana nak tambah iman? Adalah dengan memperbanyakkan ketaatan. Tambahkan ketaatan, istiqamah di atas ketaatan. Suatu so, bab hidayah tidak ada penghujungnya. Hidayah Allah tidak ada hujungnya. Sebab itulah kita duduk sehari semalam Kita minta benda yang sama 17 kali paling kurang Ihdina siratul mustaqim Ihdina siratul mustaqim Tunjukkan kami jalan yang lurus Ihdina, ihdina, berhidayah Sebab hidayah tak ada penghujungnya Hidayah Allah Hidayah yang Allah berikan pada kita Tiap-tiap bertambah Satu ayat bertambah Hidayah Bertambah satu amal bertambah hidayah Hidayatul irsyad, hidayatul taufik adalah berkaitan dengan amal uh, amal mukallaf. Huh? Ditambah dengan uh, hidayah fitriah. Uh, sebagai seorang manusia Allah bagi hidayah fitrah. Anak yang uh, pandai tiba-tiba uh, anak kita pandai bercakap baru lahir lahir 6 uh, bulan 7 bulan lepas tiba-tiba uh, mulut sebab mama. ah. Dari mana siapa ajar dia dia bercakap? Aku bela kucing 3 tahun dah tak ada pun kalau mama. Keluar miaw je. Kan? Hidayah Allah berikan. Fitrah kucing begitu, fitrah manusia begini. Takkan monyet berubah jadi orang. Sampai bila-bila. Takkan cipanzi berubah jadi orang. Fitrah berbeza. Fitrah manusia Allah jadikan fitrah inginkan agama, inginkan beragama. Fitrah berkata-kata, fitrah berfikir dan sebagainya. Itu hidayah. Hidayah fitrah. Secara fitrahnya, tiap-tiap makhluk Allah berikan hidayah. Manusia ada tangan, dia tahu tangkap. Ular dia tak ter, tak ada tangan. Dia cuma ada kepala lah, kepala. Dia boleh patuk. Dia makan dengan ah ha, dengan gaya dia. Siapa ajar ular? Siapa ajar manusia? Allah. Itu nama hidayah fitrah, hidayah asal. Hidayah fitrah tak perlu kepada kita berdoa, tak perlu uh, tak perlu dia tak berkaitan dengan hukum syarak, dia berkaitan dengan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berikan kepada semua manusia. Hidayah fitrah tahu guna. Cuma kita minta Allah tambahkan, uh, Allah berikan kesihatan, Allah berikan itu yang kita dah. Tapi asasnya Allah berikan hidayah. Allah khalaqa fa sawwa wa qaddara Hidayah itu hidayah fitrah. Hidayah asas. Hidayah fitrah, hidayah irsyad, hidayah taufik ni berkaitan dengan hukum syarak. Mana hidayah-hidayah yang lain yang disebutkan sebanyak 15 ataupun 18 bagaimana orang sebut hidayah. Itu semua hidayah-hidayah yang uh, disebutkan jenis-jenis uh, hidayah dalam Al-Quran. Yang berkaitan yang paling utama, uh, dua hidayah. Hidayah hidayatul irsyad, hidayah tul taufiq. Sebab ini berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan hukum syarak, Berkaitan dengan uh, hukum taklif. Kita nak bertambah ilmu kita dalam agama, hidayah irsyad. Kita tahu yang mana betul, yang mana salah dan kita nak supaya Allah bimbing kita untuk beramal dengan ilmu. Hidayatul irsyad bertambah ilmu, hidayatul taufik bertambah amal. Ini yang kita minta hari-hari. Manakala bukan hidayah fitrah semua orang boleh bercakap, semua orang boleh berjalan, semua orang boleh makan. Ini hidayah fitrah Allah berikan. Semua orang ada perasaan inginkan kebaikan. Cuma tinggal dia ikut hidayah, ikut hidayah irsyad dan hidayah taufik, ikut. Dan hidayah yang Uh, keempat ialah hidayah ketika di akhirat lah. Hidayah mana Allah bimbing kita, Allah uh, kumpulkan kita bersama orang beriman ketika masuk ke syurga Allah subhanahu taala dan semoga Allah jauhkan kita daripada uh, Allah uh, kumpulkan bersama orang-orang ahlinya kubur yang dibawa itu pun dinamakan sebagai hidayah. Uh, biasanya ada, -ada sebuah hidayah dua, ada sebuah hidayah empat, ada sebuah hidayah ada uh, enam, ada yang lapan. Jangan terkejut lah tu cara ulama nak syarahkan Sebenarnya sama saja. Mereka tengok kepada beberapa perkara. Kalau kita buka Al-Quran, ada pelbagai cara ulama' mensyarahkan hidayah. Tapi mereka sepakat satu. Berkaitan dengan agama, berkaitan dengan hukum syarak, kita perlukan dua. Iaitu taufik dan hidayah. Atau kita namakan hidayah tul-irsyad dan hidayah tul-taufiq. Okey. Hidayah Allah Allah beri kepada siapa? Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda. Allah akan tambahkan hidayahnya kepada orang yang sedia mengikuti hidayah. Jadi hidayah bertambah bila kita makin banyak beramal akan dapat hidayah. Bukan faham dengan gaya fahaman golongan jahil, juhal. Golongan jahil dia kata apa? Orang Islam hari-hari hmm, -hari dok minta ihdinas siratal mustaqim dia ni tak dapat hidayah lagi ke dia sesat kot hmm. Kasi, kita selalu jumpa lah jahil tu kadang-kadang datang daripada uh, orang luar Yahudi cakap macam tu kadang-kadang Nasrani cakap macam tu kadang-kadang etis cakap macam tu kadang-kadang liberal cakap macam tu kadang-kadang Pak Lebai cakap macam tu Siapa dia tersilap dia pun tak tak tahu as ihdinas pagi petang pagi petang minta ihdinas eh suratul mustaqim artinya mereka masih lagi sesat lu minta hidayah sebab tu cara syarah ayat Quran jangan dengar cakap mereka. <laughs> Kerana saya sebut benda ni apa, apa? Ada orang orang macam begitu. Ada. Ada orang yang aa, dikatakan ustaz, dia tak kenal nama ustaz. Saya baik saya bukan ustaz lah kalau macam tu sampai tak macam tu. Aa, yang mengatakan begitu, kita sentiasa berada aa, kita sebenarnya belum berada di hidayah. Kita sentiasa berada di atas kesesatan. Betul kita minta terus sampai Allah bagi hidayah. Memang maknanya mungkin ingin dia nakkan benda yang berbeza tapi dia lebih dekat dengan cara fikir golongan kaum Nasara terhadap orang Islam. Dia lebih dekat dengan cara syarah begitu menyebabkan kalau orang dengar ha, soal, soal syarah begini, dia pergi dengar pula orang kesian cakap macam tu, orang Islam dia belum dapat hidayah. Dan itu akan jadi silap. Kalau benda tu Nabi sebut ke ataupun ulama sebut tak kita akan cuba betul kan? Tapi kalau benda benda salah berbeza dengan ulama syarahkan Ulama syarahkan bahawa dalam Al-Quran kata Allah akan menambahkan hidayah kepada orang yang mengikuti hidayah. Jadi orang yang dapat hidayah hidayah bertambah apa dia, dia banyak beramal. Dia menuntut ilmu dan beramal. Ihtada, ihtada bererti bertambah ilmu dan bertambah amal. Ia kata wa yazidullahu alladhina wa yazidullahu alladhina huda dan Allah Subhanahu taala menambahkan hidayah kepada golongan yang ihtadau golongan yang iaitu golongan yang sentiasa uh, uh, mencari ilmu dan beramal dengan apa yang di, diketahui Firman Allah Subhanahu wa taala wa yazdadulladhina amanu imana Teng Allah kata iman bertambah dan Allah, dan supaya orang-orang beriman bertambah imannya. Jadi imannya bertambah tak bertambah? Bertambah, tak ada syak. Okey. Saya test. Bagi golongan mujtahid fuqaha mereka jawab macam mana? Allah kata wa yazdadul ladzina amanu imana wa yazdadul ladzina amanu imana. Ha, supaya orang-orang beriman itu bertambah imannya. Jadi kita bertambah iman macam mana mereka nak jawab? Jelas Ayat semua kata tetap bertambah iman Apa yang mereka jawab? Macam mana cara mereka jawab? Ayat Quran jelas sebut bertambah Tapi kenapa mereka tak terima? Satu jawapan Saya selalu ulang-ulang dulu Majas Majas <laughs> Lafaz ni walaupun sebut gini Tapi majas ha, Sebab tu kaedah Majas ni memang majas wujud dalam bahasa tapi bukan bebas macam tu bukan bebas ha? ayat tu uh, diinginkan hakikat tu kita perlu rujuk pada pandangan salafus salih perlu rujuk kalau kata wujud dalam bahasa tapi muqayyim dan taimah tegas dalam Quran tak ada majas ha? kalau ada kata-kata yang tidak dimanakan dengan makna yang ma'hud yang orang tahu sekalipun itu adalah hakikat luwiah tidak dikatakan majas sebab tak nak buka ruang kalau kata boleh kata majas Ayat mana sesuai dengan dengan aku terima Ayat yang tak sesuai, majas Tak boleh, nak susah lah macam tu Tak rojok apa-apa, gunakan satu istilah Tak sesuai, majas Gunakan Mu'tazilah, jumpa semua ayat sifat, majas Jahmiah, jumpa semua nama Allah, majas Jadi Mu'tazilah akan takwilkan Yang mana dia kata tak sesuai, takwilkan sesuai dengan yang dia nak Jadi nama-nama Allah semua sekali kembali kepada Allah Al-Rahman maknanya Allah Al-Rahim maknanya Allah tu hanya ismu zat eh? nama kepada zat Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengandungi sifat suka hati dia dah macam tu takwilkan dia akan takwilkan semua ayat sifat dan ayat asma sama juga golongan yang menerima sebahagian sifat ayat ni sebut tentang sifat yad ayat ni sebut tentang kudrah terima kudrah tak terima yad tak lebihkan yad kepada kudrah sedangkan dua ayat berbeza hmm? bukan orang mengisbatkan yad bukan menafikan kudrah tidak bukan menafikan kudrah. Okay. Namun yang kita bincangkan kenapa perlu menafikan apa yang Allah isbatkan. Sebab tu ka kaedah uh, majas ni tak uh, kaedah yang sangat uh, perlu kepada uh, perlu kepada kita agak agak berhati-hati kalau nak bercakap dengan dia bercakap dengan majas. Lebih mudah ambil kaedah tak ada majas dalam. Al-Quran Al-Karim Tapi akan dikritik lah, akan dibawa kita kitab Balaghah Sedangkan yang dibincangkan ialah berkaitan dengan Al-Quran Bukan berkaitan dengan Balaghah Balaghah baru istilah-istilah Balaghah majas tak majas Baru diwujud kemudian Kenapa benda ni khilaf berlaku? Sebab istilah tu baru wujud kemudian Ilmu Balaghah wujud sebelum Al-Quran ke selepas Al-Quran? Selepas Balaghah tu wujud dalam Al-Quran Al-Karim Iaitu kefasihan dalam bahasa, dalam bahasa Arab tu tapi mengistilahkan kalau satu istilah tu berbeza Kalau didapati bahawa Al-Quran berbeza dengan istilah yang wujud dalam bahasa Quran yang salah ke atau kaedah yang salah? Kaedah yang salah Kalau nak kata kaedah betul Jangan salahkan Quran Cuba cari jalan kata kaedah ni betul kita bahasa Jangan salahkan yang asal Tapi kalau belajar tentang majah Kemudian tiba-tiba yang disalahkan adalah asal Jadi Tak betul Hmm. Cara ulama kebanyakan terima, terima, terima wajah, tapi jangan bertentangan dengan Quran yang ada. Kaul salaf yang ada. Salafus salaf mereka dah yang paling paham balawah, paling paham nahu. Walaupun mereka tak tahu yang mana mubtada dan khabar. Berkemungkinan kita bawa, kita bawa uh, ayat. Ha, uh, kita kata, uh, istilah kita kata, uh, Rabbil Alamin. Alhamdulillahi uh. Kalau kita tanya pada zaman salafus Saleh, mereka tahu ke yang mana mubtada' mana khabar? Tak ada pun istilah mubtada' khabar pada zaman mereka. Bukan arti mereka jahil. Sebab itu ilmu ilmu al al-alad tidak menambahkan ilmu, dia hanya ilmu tashil, memudahkan. Ilmu sudah wujud dah pada zaman. Ilmu yang datang kemudian daripada Al-Quran, datang zaman, daripada zaman salafus Saleh, zaman uh, uh, kita tahu bahawa bahasa Arab mencapai tahap kegemilangannya pada zaman Quran diturunkan masa Quran turun waktu lah bahasa Arab menjadi bahasa yang uh, sempurna kematangannya pada zaman Quran diturunkan ketika zaman jahiliah dan zaman Quran pada zaman tersebut Quran turun dengan bahasa mereka mereka paling faham mereka paling faham perlu takwil tak tak perlu takwil ta ta makna ini semua istilah-istilah yang jangan bincang dulu yang betul-betul mereka paling faham bahasa Arab Ka kaedah hanya diwujudkan kemudian untuk suaikan dengan kefahaman yang ada pada mereka. Betul baris yang dibuat eh, letak titik Abu eh, Sa'ad so, doa dia letak baris pada zaman Sayyidina Ali. Kenapa Sayyidina arahkan supaya ah, diletakkan baris kaedah-kaedah dalam tashkil? Kenapa? Sebab nak suaikan dengan bahasa Arab yang asal. Biar faham macam mana orang Kenapa belajar ilmu balaghah? Sebab kita nak faham macam mana orang dulu faham. Macam mana orang belajar Ibn tiba-tiba nak salahkan fahaman salafus salih? Eh? Perkara yang tak logik sebenarnya. Ha? tidak tidak logik. Ha? Sebab ada orang, dia nampak ilmu tu kat mana? Bila banyak bahagian, terbahagi pada enam, terbahagi pada tujuh. Bila bahagi makin bahagi, bahagi makin susah, dia kata ilmu. Kalau yang mudah, yang simple, tak ilmu. Dia kena buat pembahagian terakhir pada dua, tiga, buat cabang macam ni. Ha. Wah oh, makin banyak. Kaulun amalun tak faham. Sebenarnya masalah pada dia. Oh dulu sebab kaulun amalun faham dah. Kita yang tak faham. Jadi perlu dipecahkan. Kaulun ada kaulul qalbi, ada kaulul lisan, ha? amal ada amal qalbi, amal lisan dengan amal jawarih. Kita yang perlukan pada benda tu. Zaman dulu kaulun amal mereka faham dah. Dan segi cara bahasanya sebut sahaja perkataan begitu dah ada dah pada dia kita cakap Melayu perlu ke kepada tata bahasa perlu tata bahasa tapi benda terwujud wujud dalam diri kita buka kita tak perlu pun pergi buka kitab buku tata bahasa nak mem, nak membezakan antara membezakan dengan membezakan menbezakan. bagi budak Melayu jawab okey bila tambah me jadi membezakan ke menbezakan ke mengbezakan. tak perlu belajar kaedah huruf tak payu tak perlu hafal huruf kalau K meng Kalau M mem Saya tak tahulah ni Kalau orang bahasa dengar Ketawa lah saya bagi contoh-contoh yang kita tak faham je lah kan? Tak perlu hafal dalam aksar dalam dalam ABC tu Berapa yang jadi mem Berapa yang jadi men Tak perlu hafal tak apa Sebab apa? Kalau uh, Duduk dalam masyarakat uh, Orang Melayu Dia tak perlu dah Otomatik dia sebut membezakan Mengabdikan Atau mengabdikan mengeluarkan. Sedangkan tak pernah kita belajar benda ni. Sebab so, dia tu wujud. Begitulah orang Arab. Kaedah-kaedah itu ia memudahkan. Sebab ilmu yang memudahkan, kaedah-kaedah ha? sebab perlu sesuai dengan apa yang sedia wujud. Apa yang sedia wujud. Begitu juga cara untuk membahagikan akhidah. Ha? Apa tu? Masya-Allah. <laughs> Banyak cerita kelakar berkaitan dengan ringtone ni. Okey. Ada satu ketika Syekh tengah marah. Zaman Syekh tengah marah ni serius. Syekh maksudnya tu kita nampaklah Syekh marah tu untuk bagi kita dia lebih uh, berdisiplin sebagainya. Tiba-tiba ringtone zaman tu tengah fai, uh, yang suara budak ketawa tu. <laughs> yang tiba-tiba budak yang seorang dalam dewan semua senyap takut. Syekh marah. Tiba-tiba hmm. keluar uh, suara baby yang ketawa satu satu, satu ketiga. Dulu. Yang ketawa terbahak-bahak semua ni. <tik> jadi dalam tengah dia tengah khosok, Semua tahan ketawa. Syekh pun tengah marah-marah dia tahan mulut dia. <tik> Last kali semua pam pecah. Tak jadi dah majlis nak ha, ha, tak jadi marah saya ketawalah sekali kadang-kadang ringtone ni ada yang kelakarlah. ada yang kelakar lah ada yang kelakar ada yang okey kadang-kadang cerita banyak cerita banyak lupa cerita-cerita asal <laughs> okey jadi kaedah-kaedah tauhid kaedah ilmu tauhid tentang kemudian boleh ha, mudahkan ilmu tauhid tapi bukan dengan mengubah yang asal Jangan disebabkan datang ilmu kalam, ayat Quran kena takwilkan. Datang ilmu baru pergi belajar semua sekali, oh hadis hadis ahad tak diterima. Hadis begini, jangan disebabkan membahagikan hadis kepada mutawatir dan ahad akhirnya yang ni boleh terima dekat tak diterima. Kaedah tu mesti sesuai dengan asal. Kalau kaedah salah, so terus, kita perlu betulkan kaedah. Kalau kaedah betul pada tempat, kita perlu tahu mana boleh diguna pakai. Sebab tu ilmu mantik kita kata tempatnya sesuai guna untuk, untuk takrif. Takrif apa berkaitan dengan uh, beberapa perkara yang sesuai dengan, dengan ilmu mantik. Jangan pergi takrifkan semua benda. Jangan takrifkan perkara-perkara yang tidak sesuai. Jangan takrifkan perkara ghaib. Jangan bayangkan kaedah cara takrif Terletakkan pada Allah SWT tak sesuai. Sebab tu kita perlu jelas bahawa ilmu sebab tu pembahagian contoh tauhid terbahagi kepada tiga benda baru ke benda lama rububiyah uluhiyah asma sifat ni kaul salafus saleh ke ataupun kaul kemudian istilah yang eh, istilah sebenarnya so, wujud sejak zaman dulu tapi nak kata ilmu tauhid ah, mesti lah tauhid tu terbahagi pada itu ah, ah, tiga baru betul lah tapi bertentangan atau tidak dengan kaul salafus saleh tak mereka dah kata dah pun tapi mereka tak jadikan jadikan itu sebagai manhaj yang Uh, jadi dasar uh, selepas uh, uh, seperti mana dia buat oleh ulama' kemudian, kemudian lepas dah kaji Al-Quran, pembahagian yang dalam sebahagian daripada kata-kata yang mereka pernah keluarkan dahulu yang mereka tafsir Al-Quran, rupanya uh, tidak uh, berbeza mana seluruh Al-Quran sesuai kaedah dibahagikan begitu jadi kalau cara pembahagian yang tidak menyalahi apa yang wujud dalam Al-Quran, apa yang wujud dalam hadis Nabi SAW, tak ada masalah tapi kalau buat kaedah Ha? Pembahagikan sifat Ada sifat yang kami terima Sifat yang dikatakan akliyah kami terima Ada sifat khabariyah yang bukan akal yang khabariah hanya Allah beritahu tapi tak masuk akal kami tak terima. Ini dari mana? Boleh dalam mutawhid ni nak memudahkan, memudahkan boleh tapi jangan mengubah. Di salafus salih, ha? ulama salaf ha? menolak ilmu kalam, dan menolak ilmu Kaedah ni Pada zaman mereka, mereka menolak Mereka tegas Imam Syafi'i suruh so sebat Bawa ke kampung Beritahu dia ni Ajarkan ilmu kalam Belajar ilmu kalam Ada sebahagian mereka Bukan sebab tak terima Perkembangan ilmu Tapi apa yang dibawa Baru itu Yang dibawa Bertentangan dengan yang sedia Sedia wujud Yang sedia ada Sebab tu mereka bangun menentang Dan mereka tidak menerima ilmu Ilmu ini Bukan kerana dia ilmu Kerana dia salah Ilmu ters tersalah, salah letak tempat Bukan kerana ilmu mantik ditolak tak Ilmu mantik dalam bab-bab tertentu diterima Kaedah mantikiyah Berguna pada setengah tempat Tapi dalam bab sifat, bab kaedah-kaedah Berkaitan dengan tauhid tak diterima Hatta masalah tauhid sebahagian Diterima ilmu mantik, cara pembahagian Tertentu yang tidak bertentangan Dengan Nas tidak bertentangan dengan fahaman Generasi awal Berbeza ilmu nahu. Ilmu nahu ada ke nak betulkan baris ayat Quran? Tak ada. Ilmu nahu cuma ba, ha? kaji ha? ada ba diletakkan sebagai huruf jar kerana nak betulkan baris mi, bismi. Huruf jar masuk akhirnya jadi majrur. Kaedah nahu membetulkan Al-Quranul Al Karim. Mana biar Quran kekal dengan keasliannya. Ilmu sarah mengubah ayat Quran ke tidak? Tak, tak ada satu syaraf pun kata Quran salah. Kalau ada yang kata tu orang bodoh. Saya tengok ada ada Zakir dan Zakir naik tengah ceramah ada yang orang non muslim datang bawa 17 ke berapa belas kesalahan Al-Quran Al Karim Al uh, berbeza dengan Nahu. Tu dia bodoh. Dia jahil. Orang Islam jangan jahil macam tu. Sebab tu ilmu alat yang ada, nama ilmu alat, alat untuk memahami syarak. Syarak telah sempurna. Ilmu nahu, ilmu saraf, ilmu al Ilmu apa kita belajar Semua ilmu Kata ilmu alat Tak ada sah, Ilmu usul fiqh Tak mengubah hukum fiqh Hukum fiqh tu dah sempurna Usul fiqh kita belajar dengan hukum Baik pada lima Tidak mengubah sebarang hukum Hukum tu kekal dan sempurna dah Kias kita belajar Dalil daripada kias Bukan ubah Hanya mengembangkan Untuk praktik Praktiskan hukum yang telah sedia Sedia wujud nak faham kenapa ulama salafus salih menolak ilmu kalam. Sama ikut sekali lagi. Tak ada Uh, pengurusi tak ada. Pengurusi masuk bilik kita sambung naik. Sepuluh untuk lima. Uh, saya minta sampai empat lima ya boleh. InsyaAllah. Sepuluh empat lima. Alhamdulillah. Alhamdulillah uh, sebab kita ramai yang kerja besok. Jadi memang kena juga insya-Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Huwa "Wallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan Ma' imanihim." Dialah Allah Subhanahu wa taala yang menurunkan ketenangan. Allah Subhanahu wa taala yang menurunkan semangat tenang tenteram fi qulubil mu'minin dalam hati orang-orang ke dalam hati orang-orang beriman liyazdadu imana agar bertambah iman mereka ma'a imanihim ke atas di samping atau di samping iman yang sedia sedia wujud. Awak sebut dengan jelas ayat ni berkaitan dengan ayat selepas Hudaibiyah. Nabi buat perjanjian Hudaibiyah. Buat perjanjian, perjanjian tu pada awalnya tengok berpihak pada kaum musyrikin sedangkan kekuatan Kekuatan ketenteraan dan sebagainya Wujud pada orang Islam ketika itu Mereka yang hantar wakil Mereka yang nak berdamai Mereka yang memohon sebagainya Tapi mereka letak syarat Macam mereka pula yang bagi perlindungan pada orang Orang islam Sahabat Sebahagian daripada sahabat tak terima Namun oleh kerana Nabi menegaskannya Mereka Yakin dengan Rasulullah Mereka beriman Mereka tenang Mereka Sembelih kambing Untuk keluar daripada Tahalul mereka ha? mereka kembali ke Madinah Munawarah mereka taat Allah SWT turunkan keterangan sebab tenteram setelah mereka taat kepada Rasulullah SAW iman mereka kepada Rasulullah ha? taat kepada Rasulullah patuh kepada Rasulullah pa tak kala mereka mereka melakukan tindakan tadi iaitu beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah turunkan ketenangan Allah Subhanahu turunkan tambahkan iman lagi dalam hati di dan hati hati mereka ini yang penting sekali perbincangan kita dalam tajuk ini berkaitan dengan iman itu ber, bertambah dan berkurang. kalau sebut bertambah, ya pasti berkurang, berkurang dengan maksiat atau kegunaan dan sebagainya. Huh? Ha? Seperti dalam ayat-ayat yang lain. Cuma kat sini Syekh fokus pada bertambah. Iman itu ber, bertambah. Ayat yang lain Allah kata alladzina qala lahum nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel maksudnya mereka juga ialah orang yang diberitahu oleh orang-orang pembawa berita kepada mereka alladhina qala lahumun nas iaitu nuaim Mas'ud. Ha? dan juga sebahagian daripada orang ha? kaum yang tinggal di Madinah ayat ini turun bila turun ketika ketika selepas perang Uhud perang Uhud orang Islam menang ke kalah kalau tengok kepada tengok kepada uh, jumlah kematian Islam kalah lah orang oh, Islam lebih lebih uh, ramai yang terbunuh kalau lihat kepada keuntungan Quraisy yang paling rugi ha, mereka kehilangan harta mereka datang mereka tak dapat masuk Madinah sekadar perang kita tak tawan apa-apa dapat nama macam tu saja ha, sebab itu bila mereka pergi sampai ke satu tempat nama Hamra al-Asad Sampai di sana Mereka kata kita ni rugi First time menang kan Sebelum tak menang Badar kalah kali. Apa kita dapat sekarang ni Muhammad masih hidup Abu Bakar masih hidup Omar masih hidup Madinah masih uh, kadang -kadang. Ya, Mereka Masa tu mereka bercadang untuk Balik semula Orang, -orang Islam semua cedera hmm? Mereka cadang untuk Patah balik Biar serang Madinah Biar ada keuntungan Paling kurang ambil harta buat balik Sekarang kita habis dah Masa ohot ada dua, dua kali. Kali pertama tu mereka dah hilang banyak uh, harta dah. Jadi, kemenang eh, akhirnya mereka bercadang nak, nak balik semula. Datang berita kata mereka perlu awas, kaum semua sekarang sedang cedera. Tiba-tiba mereka nak serang lagi. Mereka datang semula. al qala lahu qala nas inanna saqatu jama'u lakum. Orang beriman ketika itu ada orang beritahu kepada mereka. Sesungguhnya manusia iaitu tentera-tentera nak datang balik mereka berkumpul untuk serang serang kamu. Masa tu hari Sabtu perang perang uh, perang Uhud hari Ahad tu pagi Nabi kumpulkan manusia. Nabi siapa yang ikut perang semalam kumpul semula. Sepatutnya ada yang tak ikut perang, sehat, segar buka. Sepatutnya siapa hari ini yang ikut perang semalam, yang luka-luka, rehat. Yang tak ikut perang, ikut. Betul tak? Kenapa? Nabi kata siapa yang ikut semalam? Ada sebahagian sahabat yang tak mampu bangun. Diangkat oleh sahabat lain. Detak di atas. Angkat mereka untuk ikut serta. Sebab Nabi kata, kena ikut perang. Barang tentera diangkat. Lagi perang. Ha? Sehinggalah mereka semangat. Sahabat yang okay, kisah okay, yang diangkat, oh, mereka turun, cuba bertahan. Semua ni bergerak ke satu tempat yang namakan Hamra'ul Asad. Di, tidak jauh daripada Madinah Munurah, tempat yang dikatakan kaum musyrikin ada sana. Ha? Musyrikin dengar, orang Islam datang balik, siap dengan baju perang. Kejar ke tempat mereka, baru nak serang semula. <laughs> Ingat kan dah kalah dah, dah ranap dah. Dia, dia bangun semula datang ke tempat mereka. Mereka pun lari. Tinggalkan tinggalkan. Mereka pun tak menang pun menang sebab apa? Lepas dah kalah. Mereka pun tak kuat. Jadi ketika berita sampai, Allah kata, al qala lahumun nasu innan nasu qada jama'u lakum fakhshawuhum. Takut mereka. Takutlah mereka. Ni ni orang ni suka menakutkan. Takutkan orang. Kerjanya takutkan orang je. Sampai baru nak nyanyi, Dalam bab perang, perang macam tu dah. Dalam pra ideologi pun, ramai yang tahu, Ramai yang tahu diam, takut. Jangan sampai kita takut sehingga kesan daripada kita takut tadi menyebabkan ada kesan buruk. Takut yang hikmah betul, takut daripada berlakunya uh, perkara yang mudarat. Tapi ketakutan yang menyebabkan kemunduran datang itu ketakutan yang yang melampau. Sehingga tidak berani menyatakan kebenaran Sehingga mengiakan satu kebatilan mengiyakan satu Ini ketakutan yang yang tercela Ketakutan yang terpuji adalah Takut dalam ha, Takut untuk ha, Berstrategi ha, Takut supaya mudarat tidak menimpa kepada Islam Kepada agama yang kita perjuangkan Tapi kalau ketakutan sehingga memudaratkan agama Allah SWT Maka ketakutan tadi ketakutan yang tercela Orang Islam ketika ada orang beritahu begitu Tentera Islam Apa mereka kata? Fazadahum imana Bukan makin takut Makin bertambah Bertambah iman Bertambah yakin Dan apa mereka kata? Ha? Ada yang kena usung ha? Paling sikit kena hmm, Kena uh, kesan luka Aisyah ada 12 kesan luka Di badan itu yang tak perang yang duduk belakang yang yang datang tolong-tolong pun ada kena atik ha, kena uh, luka 12 luka macam mana dengan sahabat sahabat-sahabat yang um, ada sebahagian daripada mereka bentuknya sahabat um, Amr bin Jamuh saya tak ingat siapa Anas bin Nandar meninggal yang tak meninggal yang syairnya ah jadid wa nahnu bin nasf al mana pemegang pedang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa nama dia saya lupa. Lama tak tahu. Nama tak ni. Yang penting, masa dia tengah tutup Nabi tu, sahabat kata kami nampak dia macam landak. Apa dia landak? Masa Nabi tengah jatuh, dia tutup, dia dah dengan pedang dia halau kaum syirkin sampai pada tahap sebelum semua yang keliling dah tak ada, dia tutup Nabi dengan badan dia. Kaum Quraisy pandai dekat, dekat dilibas dengan pedang dia. Dari jauh mereka panah. Badannya macam landak. Seperti kungfus. Itu berapa banyak? Penuh. seperti landak. Dalam keadaan begitu, beberapa hari besoknya dah lepas perang, meninggal ramai. meninggal hmm, ramai. 1 10% meninggal. Kena gali pak, kena kuburkan beberapa ramai. Orang beberapa ramai yang ada, kuburkan pula. Ha? oh, tentera -tentera ada Siap kubur Kita seorang meninggal Kita kubur berapa, Kubur apa siap Zohor lah siap Kalau pagi kita buat betul Gali Ni tentera yang ramai Gali kubur Kubur semua sekali Penat Letih Balik semula Masa ha, Kalau kita penat Masa bangun tidur lebih penat ke Atau masa Tengah aktif Masa bangun tu lebih penat kan? Masa aktif kita masih lagi Tapi bila dah rehat satu malam nak bangun balik badan kita Sakit betul? Masa tu Nabi kata kumpul semula Siapa yang ikut perang semalam Jadi bila mereka dengar macam tu Apa yang berlaku Bertambah iman Allah kata Allah ceritakan isi kandungan ha, Isi kandungan hati mereka Bertambah iman pada pada mereka Dan Allah berkata Perkataan mereka Yang tengah lemah tak gerak Waqalu Iaitu orang Islam masa tu berkata Hasbunallah Wa ni'mal wakil Cukuplah Allah Dialah tempat kita serah Ini sangat penting Perkataan beginilah perkataan yang menambahkan iman Makin ramai orang nak serang Makin ramai orang cela Makin orang berkata Hasbunallah wa ni'mal wakil Jangan sampai ketakutan kita Menyebabkan kita tidak menjalankan tanggungjawab Tidak menyebabkan kita tidak melakukan Atau taat kepada perintah Allah dan Rasulnya dan ayat terakhir sebelum tutup firman Allah Subhanahu Wa Taala qad jama'u lakum fakhshawhum. Hmm? Ni berkaitan dengan ayat tadi. Qad jama'u lakum fakhshawhum. mesti ada syarah dia tu. Okey, okey. Bagaimana boleh dikatakan jadi ayat kat jamalakum tu dia sambung ke bawah. Dia Allah kata mereka berkumpul pada kamu dan takutlah pada mereka. Okey kita sambung ayat ni pada pertemuan akan datang. Kat jamalakum laqafasyum kita bawa pada dia berkaitan dengan syarahnya kat bawah. Okey. Apa kalau golongan murjiah? Murjiah kata yang bertambah tu bukan bertambah bukan bertambah iman. Tapi bertambah hukum syariat yang perlu diimani. Bertambah perkara yang perlu diimani Jadi start pada minggu depan Syekh akan tolak pandangan ni Contohnya Kalau kita solat Orang yang solat Bertambah iman ke bertambah barang yang diimani Atau uh, hukum yang diimani Atau amalan yang diimani Kata golongan murid faqah Kalau seorang tu solat Bukan iman dia bertambah, iman dia kekal Tapi bertambah Sesuatu yang diimani bertambah salatnya. Salat ini satu yang di, perlu diimani. Bertambah puasanya, bertambah zakatnya. Bukan iman bertambah, tapi sesuatu yang diimani itu yang bertambah. Jadi Ibn Abil bawa, ha, akan berhujah dengan pandangan mereka. Ha, sebab asalnya tak nak, tak nak kata iman. Asalnya ta'rif je pun. Tapi akan dibawa sampai ke masalah-masalah yang yang lain. Okey insyaAllah. Sampai sini saja. Kita buka soalan kot. Sampai dah pukul uh, 10.50. Uh, sekadar ini, semoga Allah jadikan pertemuan kita pertemuan yang manfaat, yang baik daripada Allah Subhanahu SWT, <coughs> yang lemah kurang daripada kelemahan dan nasjid daripada syaitan. Semoga Allah SWT menerima segala kebaikan dan mengampulkan segala kesilapan-kesilapan uh, sepanjang majlis ini berjalan. Ha? Subhanakallahumma wa hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahirabbil alamin